딜러 후리다람 빠이씨엘 한발 뭐라 했다 이거 아래 두 오랑 넌 코스 소란을 뚫어 소란을 뚫어 니니 야 소란 더 플레이어 소란 게리 했다 아우리 알라 리더라 시엘라 너네 니가 니니 Moving here. Gas is moving in. New safe zone located. Baby, we're at the loop. Bam! I'm pushed over. Yeah, I got blue roof. Blue roof. Then. What's up in the bow? What's up? I'm going to go to Tilla ouro. Grab that item. Kamu kuat dulu deh. Kau tak ada plate je. Ha. Kau dah ada plate lah. Itu dia ke? Oh, rasa dia, dia tengah fight ke atas bukit ni dengan TV station. Saya luar, ni saya luar. Ya, ya. Kereta lah, jauh je. Jalan ni, jalan lah, safe sikit lah. Terus kedai, boleh? Timbak lah, dia satu sial. Jalan lah naik kereta lah. Baik tu, no, kereta dah trofi. Mana orang? Mati sial dari tu, baby lah. Beli apa eh, kau ada extract eh? JV lah. Tak ada, aku dah pakai ada extract. Jangan tu lah pula sel, aduh. Tak dah on. Tak dah menang ni. Nak masuk terus ni, masuk dalam terus. Zun. Bakal ni. Tak terus lah, lepas tu rumah. Lepas rumah ni. Let's head to that vehicle. Bounty, bounty. Takut sial lalu sini babi. Sial ni. Located bounty contract. Tak polis lah sial. Alah rumah ni tak safe eh. Tak. Oh, ada orang. Mana? Kau ni. Dapat tengok dia. Mampus. Member dia kereta. Throwing frag. Dekat atas, dekat atas, dekat atas. Baiklah, sial. Nah je, masuk dalam. Ambilah, aku dah pakai ni dah apa. Dek silent. Sorry ya. Dia kan lang aku dulu lawan aku. Dia pakai apa? Kayu uji ke? Dia ada apa ni? Fuck AUG. Enemy UAV overhead. Extra, nice. Member dia ada barang tak? Atau buat tu kan? Eh, ada orang dong. Dia masuk, dia masuk, dia masuk. Ni ni, ni ni ni. Ni ni ni. Down. Woo. Yeah. Yeah. Well. Woo. Well, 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 well
Dah haus dia. Oh, ada orang, ada orang. Fuckers have me questing recon overflight. UAV entering area. Atas bawah ni. Ke atas eh? Atas, atas. Atas sekali ke apa dia? Down. Ah, atas sekali, atas sekali. Sialah, aku tak boleh tembak dulu. Okey, mati lah. Mereka boleh, mereka boleh depan tu. Mereka boleh ke atas. Armor break. Sekejap, ambil ini. Kira? Tak. Eh. Oh, seorang ada depan depan. Tiba-tiba boleh turun ni bisa. Gas dah gerak ke? Aku ke atas lah, atas sekali. Masuk bomba ni. Nothing here. Keep your eyes open for hostiles. Dalam tu ada orang eh depan. Kau nampak dia lari. Nampak tu. Mana isi anak gini? Dekat kedai ada orang eh? Oh, aku nampak, aku nampak. Kenapa, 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 kenapa. Kau ada strike ke? Hantar, hantar sini. Dekat sini eh? Tally 1. Dia berapa orang? Pasal lah, yang cik. Pasal lah, mampu. Kau ada plate lagi ada cik? Ada tinggal 4. Self-rev lah? Dah boleh lah ni. Self-rev ada ni? Ya, aku boleh. Nak extract, cik-cik ni. Kau dah tak ada dah extract. Kalau ada balance, beli lah. Apa kau beli lah self-rev aku? Aku dah beli lah. Cukup lah, cukup, cukup, plastik, plastik. Enemy UAV overhead. Shield up, jujur. Haa, ya tu aku okey lah, boleh tak. Sial takut, sial nak lah gerak ni, babi. Tapi lah. Tapi dua orang takut lah. Nah, takut bro. Eh, kat mana sial tu? Most wanted. Dia yang baru takut. Saya akan takut bro. Oh, dah habis. Tak, okay, yang, kena yang tadi kita bunuh tadi tu. Tiba lah. Dia lari pada... Ya tu, ya tu, dia tu. Ambil gas mask dia. Dia kena ada. Ada, aku tak ada. Ada dia? Ada tadi tu belakang tu. Oh, seberang ramai. Ni ada orang. Indicating waypoint. Dalam misif. Taking fire here. Di mana? Ini. Tally 1. Ini tembak aku ni. Oh, ada je. Eh. Apa?
Orang dah. Boleh ambil tepi dia. Nak dua, shield. Nak satu lah, tak payah aku ambil lah, boleh ghost apa. Tak apa, aku ambil shield kat aku. Aku nak ambil map 10. Alah, mana? Nak map 10 ke nak grow jauh? Map 10 map 10. Aku pakai map 10 eh? Ah, aku grow. Tadi lambat. Kenapa ground kau ada scope ke? Ni ada orang. Tally one. Over here. Semua ada orang. Sniper. Disregard. Single shooter. Let's get to the safe zone. Enemy cluster strike incoming. Taking fire here. Kena. Let. Tak, aku nak kena bunuh dia dekat. Tak, ada dua orang. Dia orang tu bukit eh. Ni mask kau dia dah habis eh. Ah, Raja. Takut lah orang tembak kau. Haa, daripada atas bukit. Sana pun ada. Kau yang dah full lah kau punya boom dengan ni. Baik satu lagi. Aku tengah charge lagi ada satu. Kau share bawah dia tak? Dari bawah. Ni ada atas bukit. Tally one. Single shooter. Biar tak nampak kau biar. Single shooter. Nak tengah fight dulu depan. Tak, asal aku tak boleh save ref. Berhenti. Nampak aku tu. Single shooter. Oh, peti pergi ni. Dua, Shen. Antar Raja, extract dia. Lari lu. Cepat. Benar, baik. Mana saya lagi seorang? Tak tahu. Alah, ni. Baiklah Raji. Nice bro. Baiklah. Apalah, ini idea baik. Shield menjadi bro. Baiklah. Ini yang kita mahu. Idea bodoh jadinya. Raji dah menyirap api. Mampu ambil lah. Kata dua lawan dua, asal tiga ada seorang? Kau bunuh seorang eh? Tak tahu. Aku rasa time tadi ada seorang lagi bawah tu, dia tengah tembak. Aku tembak yang team satu lagi tu, dia mati kot, team dia kot. Pakai shield lah. Haa. Aku bunuh shield. Dia harus di save. Kalau main tiga, boleh tu. Dua shield seorang biar dua tu distract, seorang tu buat kerja. Daus buat kerja. Biar aku dengan Dan distract. Settle masalah. Main duos boleh lah, dua-dua shield. Kalau main quad tadi, mampus lama tu.